Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah SWT berfirman dalam surah Al-Kawthar. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Sesungguhnya kami telah memberikan kepada kamu nikmat yang begitu banyak. Maka solatlah dan berkorbanlah. Dan ini menunjukkan bahawa pengorbanan yang kita lakukan hasil daripada nikmat yang Allah berikan tidak terkata kepada kita semua. Antaranya nikmat Islam, nikmat nyawa, nikmat kesihatan dan nikmat yang pelbagai. Allah bukanlah nakkan daripada kita sembelihan yang kita buat, bukanlah juga daripada daging ataupun darahnya, tetapi Allah nak lihat kita sembelihkan cinta dunia demi Islam, demi Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab itu, saya Ustaz Dr. Zamri Mantop mengajak tuan-tuan dan puan-puan di sana untuk sama-sama berkorban sempena Raya Aidil Adha ini bersama amal korban di negara-negara dunia ketiga, di kalangan pelarian-pelarian Muslim yang hanya merasakan daging setahun sekali, kesusahan pelarian di negara-negara seperti Sudan, Ethiopia, Uganda, begitu juga Kamerun, yang nilainya sangat berbaloi untuk kita sama-sama laburkan. Bagi yang nak berkorban di Malaysia, teruskan, itu yang terbaik. Bagi yang nak agak sedikit murah dan memberikan dan menyalurkan bantuan kepada mereka yang lebih memerlukan, bolehlah untuk bersama kami dengan iklan yang ditunjukkan di bawah itu. Maka saya insyaAllah sebahagian daripada rombongan tersebut untuk pergi ke sana untuk merealisasikan program korban ini. Mari bersama Amal Korban daripada Yayasan Amal Malaysia. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.